Badan-badan korporat, syarikat swasta dengan kerjasama ahli-ahli parlimen disaran untuk meluaskan program pemeriksaan saringan kesihatan bagi membantu masyarakat setempat meningkatkan kefahaman mengenai penjagaan kesihatan. Menteri Komunikasi Faiz Fazil berkata penganjuran program-program berkaitan kesihatan dalam komuniti setempat akan memberi banyak manfaat kepada rakyat, terutamanya kanak-kanak. Jadi saya nampak memang ada keperluan di kalangan ahli-ahli parlimen, di semua parlimen lah. Saya rasa wajar untuk kita lakukan satu aktiviti yang secara massa, ya, untuk meningkatkan aktiviti saringan kesihatan dan juga pemahaman dan kesedaran rakyat tentang isu diet, untuk kita benar-benar mengatasi masalah seperti masalah obesiti dan juga masalah kanak-kanak yang terbantut dari segi pertumbuhan mereka. Beliau berkata demikian selepas melawat program kesihatan Lembah Pantai Anjuran International Medical University IMU di Ibu Negara pada Sabtu. Jelasnya, menerusi penganjuran program berkenaan, lebih kurang 400 penduduk di kawasan PPR ini mendapat manfaat pemeriksaan kesihatan gigi dan saringan kesihatan percuma, terutama kanak-kanak dan warga emas. Menurut Fahmi, program tersebut akan memberikan pendedahan kepada pelajar-pelajar selain menyediakan perkhidmatan percuma kepada masyarakat dan meningkatkan kesedaran mereka mengenai penjagaan kesihatan.